next toy for our next trip. Supaya kita boleh bawa lagi banyak barang, akan diletakkan di atas kereta. So, kita kan nak pergi summer holiday ni, kita nak bawa standard pada board semua kan. So macam banyak benda. But this is so big, so we have enough space insyaAllah. So selamat mencuba try out your new toy. Okay, slowly Noah dengan Papa prepare, letak dekat atas semua barang. Sebab kita nak pergi agak lama and kita nak bawa macam-macam kali ni for summer holiday. So tu yang Michael bawa beli benda ni. Apa nama dia datang ni? Letak dekat atas supaya dapat banyak lagi barang kita boleh bawa. Jin Papa. Rumah burung kita. Tengok. Ada nest sebenarnya. Dia buat sarang dalam tu. Itulah memang pun. So sekarang kita pakai rumah ni untuk letak kamera ni. Ini ke bawah sini. So, kita bersiap sedia. Sekejap lagi dah nak tolak. Hujan sikit hari ni. Now dah start hujan rintik-rintik. So kita akan menuju first stop kita ke Koblenz. So road trip kita kali ini kami akan pergi ke Corsica Island. Kat mana tu Corsica Island? Corsica Island actually dia dalam France lagi. Tapi dia macam in between Itali pun ada. So kita kena lalu juga beberapa negara. Baru sampai ke Corsica Island. Dan kita akan naik ferry. Dan selanjutnya korang kena tunggulah. Korang kena stay tune and tengok, mengikuti vlog kami. Dan korang akan tahu macam mana perjalanan kami daripada Hamburg sampai ke Corsica Island. So bila untuk nak tinggalkan rumah selama beberapa minggu, kita kena macam make sure semua dia clear. Kita orang tutup pintu semua, tingkap semua kita gelapkan supaya tak ada orang, supaya tak ada penceroboh boleh masuk. Dan kita akan on kita punya alarm. Kamera semua on. So pencuri ke apa nak masuk bermasalah besar. Tapi usually dekat sini tak ada problem lah. So far Alhamdulillah kami tidak ada problem and jarang berlaku. Tapi we never know, right? So better kita bersiap sedia. Semua okey? Cukup? Bella? Bye-bye. Bye-bye Bella. Dia sedih saya kita nak keluar kan? Semua orang ready. Cuaca aduh. Seperti biasa wajib kena check semuanya okey ke tak. Kemarin kita tengah check lampu kat belakang. Semua okey. Korang main game apa ni? Boomerang Fu. Siapa? Sushi? Siapa guacamole? Sushi bin ich. Obwohl du kein Sushi magst. Das ist so verrückt von dir. Yang Laila buat apa? Nein. Kerja sekolah. Nein. Busy politik. So far jalan agak clear. Maybe baguslah juga decision you betul-betul lambat sikit Pergi Ahad bukan Sabtu. Sebab Ahad tak ada lori. Betul. And then North Germany dah lama dah cuti start kan. So semua orang kiranya dah belah. And that's why lah kita macam kita baru nak belah. Kita agak slow tapi jalan clear lah. Hopefully sampai hujung lah. So haruslah Hot FM lebih hangat dari biasa. Ataupun Hangatkan telinga anda. hangatkan telinga anda. Pshu pshu. Yes. Kosong saja juga. Tenang aja bawa. Perjalanan daripada Hamburg ke Koblenz mengambil masa lebih kurang dalam 4 hingga 5 jam. Terpulang jika banyak stop dibuat, panjanglah perjalanannya. Koblenz terletak di daerah Rheinland-Pfalz. Nampak daripada atasnya tu boleh nampak sikit lah tak berapa nampak sangat. Sini. Oh yeah. Sini dah tak berapa
River. So kita tengok macam mana. So kita dah sampai ke town Koblenz. So apa yang menariknya town Koblenz ni, dia kiranya dia banyak pasal sejarah Rom. Saya pun tak pasti, saya pun baru nak korek-korek pasal sejarah kisah ni, tapi memang saya dengar ramai lagi pendapat orang kata dia sangat interesting. City di sini, city di Koblenz. So we will see. Dekat sana, tak perasan. Dia ada dia punya fortress tu gempak gila. So kita tengoklah. Okay, dah sampai. Ini adalah Tugu something. Nanti nak kena find out. Macam saya katalah, dia memang tempat yang bersejarah kan. Tu dia punya fortress kat atas tu. Ni kita facing, kita boleh nampak fortress tu campsite kita. Fully book, okay. Memang summertime, campsite memang laku sangat. So tu kena book awal-awal. So pada sesiapa kalau nak buat camping, kalau nak camping time summertime, memang korang kena buat reservation 6 months before, awal-awal. Sebab memang popular lah camping-camping bila dekat Europe ni. Mostly orang suka camping masa time summertime. Yelah cuaca best kan. So memang cepat sangat fully book. Harga pun memang tinggi. Tapi bukan saja harga tinggi, fully book pun cepat juga. Sebab itulah kena buat awal-awal. So Michael dah book dah before this dah pun. So ini adalah tempat pertama kami. Kami akan stay di sini 3 hari 2 malam. What are you doing? Chill. Tengok betapa banyaknya caravan, camper trailer semua pun datang. Tu dia dah senyum. Asal dia senyum besar. Second row. Oh, so bagus ni row lah. Depan dekat dengan air lah. Let's go. Macam ni. So kita jom masuk ke dalam. So ini kafe dia. Di kafe comel. Dia pun macam menarik ni. Siapa yang tak nak camping, korang boleh duduk dalam tong ni. Very romantic. Oh, ni best lah bus ni. Ini Concorde ni memang best kan. Nak cakap. So kalau korang nampak, actually ada cable car di atas itu, dekat dengan fortress tu. Tu. Bukan sakit. Okay. Kat mana? Kat sini. Sini. Betul-betul dekat sungai, dekat depan sungai. Ini sungai apa tu? Rhein. Inilah Rhein. Sungai yang famous dekat Germany. Nampak tak ada boat tu. Puas hati. View, nice view. Perfect. Oh my god, that is so nice. Wah. So, tengok apa yang kita nak buat sekarang. Seperti biasa, setiap orang sudah tahu tugas masing-masing. Bercamping ini akan menjadi lebih mudah dan fun bila semuanya turut bekerjasama. Okay, tu dia. Ni nak buka dia punya tu. So ini meja. Meja baru. Bukan dua-dua. So kita bawa benda tu supaya boleh letak banyak lagi barang. Alam. Kann ich dann zum Spielplatz? Ini pun baru juga kita perlu beli. Kita top up sikit. Kann ich dann zum Spielplatz? So Noah nak pergi playground. Sini obviously senang sangat sebab Noah pun boleh buka dengan easy. So dan meja ni pun barulah kita ada macam luas sikit. Tu yang kita beli meja baru. And then bagus dia, mereka kata dia boleh adjust ketinggian kan. Ya. Alright. Okay. Kita try keselesaan kursi ini. Oh, dia duduk. Für Mama und Papa oder was? Boleh 3 orang pun. Ada meja ni besar. Remember kita seorang ada meja kecil. Kita semua nak duduk ni. Sekarang ni kita boleh makan. Di situ kita punya campsite. And then di sini toilet dia. Kita
tapak dia ni toilet dia. Toilet pun sangat bersih dan ada tempat memandikan binatang ya. Diorang ni memang sangat animal lover. So dia ada toilet pun yang dia ada untuk tempat mandi dia. Bersih juga kat dalam. Malas nak masuk sebab ada ramai orang. Oh, ni ada washing machine. Dia tak adalah macam kat Malaysia banyak juga staff-staff untuk kemaskan tempat resort kan. Macam dekat Europe ni mostly especially campsite lah. Macam itu terpulang kepada diri sendiri. Penting untuk kita tanam kat diri kita lepas dah guna sesuatu tempat kena sentiasa menggunakannya dengan bersih. Lepas dah guna pakai kena mop, kemas. Kalau korang perasan, kalau korang tengok vlog-vlog saya sebelum ini, mana-mana tempat kami pergi pun mesti dia kena macam self-service. Kiranya untung kat Malaysia tu ada servis, ada staff yang tolong buatkan. Macam kat sini mostly lainlah hotel-hotel 5 star tu lain cerita lah. Tapi macam like most bukanlah hotel lah, most tempat campsite ke atau naik tempat kanu yang kita kayak, kita main tu kena cuci sendiri. Actually ada bagusnya sebab mengajar kita untuk bertanggungjawab. Lepas dah guna, lepas dah pakai, kenalah pandai bersihkan. Macam tu lah. So kita nak masak sekarang for lunch. So itu dia barang kat belakang. Surfboard stand up paddleboard pun kita ada bawa. So let's ambil barang. Kita pergi dapur untuk bawa ke sana. Kita buat apa? Kita tengah mencari aiskrim. Jalan-jalan dekat campsite ni. Sebelah sana ada memorial untuk raja dulu. Nanti esok kita pergi ya. Tengok yang ni pun smart juga. Ni lipat punya caravan. So masak malangnya aiskrim kat sebelah sana. Ni ada ferry. Sana ada jambatan campurnya. Egal, ich laufe hin, okay? So kita jumpa juga tempat nak makan aiskrim. Ni memang kerja diorang kalau summertime mesti nak makan aiskrim. Hai. Ni pun sama Sofia. Aiskrim. Espresso dengan pistachio. Kita jalan-jalan ronda-ronda. Korang nak makan aiskrim Enggak dah. Lalu pergi mandi. Wo? Ach, Bukannya boat biasa ni, sebab tu bilik-bilik tu. Tu gila. Dia macam like cruise tapi river cruise. schön. Warte, du hast da jetzt deine Sachen auf. So memandangkan cuaca sangat baik, so kita pun tak nak melepaskan peluang. Dan semua pun dah settle dengan baik, very smooth. So jom kita round-round sekejap dekat keliling campsite kita di berdekatan dengan tempat yang penting. Seperti kita nampak kan depan tu ada fortress, and then ada Denkmal Memorial. Tugu Memorial. Yes, so let's see. And dia actually ada dua river terpenting dekat Germany dekat sini, which is Rhine nama orang tahu kan, dengan Mosel Mosel. And then kalau kita perasan pun tadi ada ferry datang daripada Swiss, sebab memang ada boleh connected ya. Swiss, sungai daripada Swiss turun ke sini. Rai kan pergi sampai dekat Netherlands. Rai pun kan, cool kan. So jom kita tengok. Da ist noch Batterie. Oh, sini bawah ni yang river cruise to stop. Oh, nice Suka ya bangunan ni. Wow, klasik gila. Kalau kita lihat berdasarkan fakta sejarah, pada zaman Rom, Town Koblenz ini adalah tempat tinggal buat tentera-tentera Rom. Perkataan Koblenz itu pun datang daripada bahasa Latin, iaitu confluence, bermaksud pertemuan. Pertemuan dua sungai yang penting menjadikan Koblenz lokasi yang sangat strategik. Pada sesiapa yang gemar mengunjungi kastil-kastil, fortress, Koblenz adalah tempat yang sangat sesuai. Ada banyak sangat di sini dan ini salah satunya. Selamat datang ke Kurfürstliches Schloss.
Schloss itu bermaksud palace atau istana. Tetapi, mana ada raja di Jerman? So, bangunan ini dijadikan tempat bermesyuarat ataupun kongres atau pada sesiapa yang nak buat wedding pun boleh di sini. Wah, apakah ini? Yaki. Geli dia. Geli dia. Ja, ist Dia wirklich. sentuh Azza. Dia macam glue. Oh, tu yang dia glue. Dia glue banyak lalat-lalat tu kat situ tu. Oh. Nampak? Ada banyak nyamuk-nyamuk kena melekat. Eintritt. Oh, ni bagus juga dia punya promo. Das hier wollen wir doch eigentlich alles machen, oder nicht? Ya, ini schon. Bawah ni Das pun irgendwie- kan? Das wäre eigentlich schlau. Ya, das wäre cool. Und Kinder 15 Euro. Boleh lah. Kinder! 7 bis 17 Jahre. Oh, nice. What are you doing? Nothing. Tengok cantik. Weather pun sangat nice. Boleh naik kapal pun kalau nak buat tour tu, harga-harga dia. Tagesfahrt. Ah, das ist ja heute, ne? semua, 20 euro semua. Sempat ke kalau kita nak pergi? Last kali pukul 5 lebih. Tahu tak bangunan apa ni? Ini bangunan army tau. Gempak gila. Actually starting dekat bawah sini. Dia start kat bawah. Sini lah sini. Kat mana tu? Dekat Switzerland. Basel. So. Ya. Ya, filmen. Switzerland. Esok insyaAllah kita naik. Cantik juga Koblenz ah. Sangka pula. Not expected at all. Apa ni? Macam fake eh? Lavender juga ke? Lavender besar gila. Apa? Macam fairy tales kan korang? Cantiknya. Bangunan yang cantik ini adalah sebuah gereja, Basilika San Castor. Gereja yang paling tertua sekali di Koblenz. Ianya terletak betul-betul di tengah kota Koblenz. Semua tempat lah. Wow. Apakah ini? Korang tahu tak kenapa ada benda tu? Kenapa? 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 Ja, falls sie es Jatuhkan durchgeschafft haben, da kommt das Öl rein. Bukan dia taruh tar. Dia That panas. means I gotta go to stove. And di depan situ campsite kita sebenarnya. Kan Azza? Kalau tengok itu campsite kita. Tapi kita tak boleh lintas, kita kena pusing. Yelah, kita tak boleh lintas ke campsite pun kan, kena naik kereta kan. Cuaca perfect sangat kan. Weather so nice. Kalau tahu aku dah pakai dress. Jom kita naik atas tu. Ni semua negeri-negeri. Bendera-bendera negeri. Oh, tengok ini. Nice. Okay, boleh nampak kat mana kita punya camper. Nampak tak?
aber es braun ist, alle anderen sind weiß. Kalau kita lihat, tempat ini dipenuhi dengan semua bendera-bendera negeri di Jerman. Tempat ini dinamakan Das Deutsche Eck. Di sinilah bertembungnya dua sungai yang penting, iaitu Sungai Mosel dan Rhine. Tugu yang dibina ini menjadi lambang kebanggaan Koblenz kerana mempunyai dua sungai yang penting, iaitu Sungai Mosel dan Sungai Rhine. Di sini kita boleh lihat pertemuan antara dua sungai tersebut. Fuyo, ada parti ya. Konsert what? Mama, du musst zeigen. Hä? Du musst zeigen. Guck mal. Siap orang pagi-pagi, orang tua buat exercise. Jadi mereka berbalik daripada jogging. Lama tak jogging. Papa, wir sind eigentlich zurück. So pagi-pagi mereka pun start buat coffee. Coffee time. Coffee dah siap. Und dann dauert es auch noch ein paar Minuten. So semua orang dah slowly getting ready. Hujan hari ini tapi sekarang dah stop. Hopefully okay. So walaupun hujan tapi tak bermakna sejuk lah. Just weather, ikutkan temperature sedap. Because hujan kan so rasa macam sedap lah sikit kan, taklah panas sangat. But then cuma tak berapa cantik lah gambar korang nak ambil kan, sebab gelap lah saja kan. Kita pergi naik ferry now. Kita tak naik kereta. Ferry dia berdekatan dengan campsite kita orang saja. Kita selang kaki biasa. Jom kat situ kita pergi ambil ferry. So ini ferrynya dia adalah salah satu public transport. Pukul 11 sampai 6 petang ya. Betul-betul dekat dalam. Campsite je. So nak kita tengah tunggu ferry kat sana. Berangin hari ni. So ianya bukan ferry tapi sampan seperti di Pulau Redang. Semoga cukup. Cik Louisa sibuk dengan handphone dia update story ke. Kita ambil kombi tiket. So dah lalam dalam promo tiket tu ada naik boat, so kita naik lah boat kan. Round-round dekat dalam City Koblenz. Kita orang naik atas relax. Cuaca agak berangin juga hari ini. Semalam cuaca agak panas, hari ini berangin. Beginilah cuaca di Jerman. Dalam sekelip mata boleh berubah sahaja cuaca.
Akhirnya kami turun ke bawah juga. Terlalu kuat sangat angin di atas. Selesa juga di bawah, boleh lepak-lepak sambil minum kopi, layan view. Koblenz ni banyak macam historical buildings tau. Dan lagi satu, kalau kita tengok sebelah sini pun, rumah-rumah dia very antique gila. Look at that. Betul? Sport school. Itu sport school sebenarnya. Cerita Wednesday. Nein, das sieht so aus wie von School of Evil and Good. Weil die eine Seite ja so ist. Depan dia tu betul yang hitam macam tu. Ja, deswegen School of Evil and Good. Eins ist so irgendwie so Lawa kasarnya ni. So sekarang kita nak pergi naik ke cable car. So cable car dia apa special cable car dia? One of the fastest in the world. Paling kuat bukan fastest je tapi paling powerful tu kan. Power sampai 7,800 passenger per hour. Oh, in world ke the ini? world. In the world. Okay, dekat Koblenz ni. Tu yang special dia, one of the best. So let's go, kita naik cable car ni. Siap ada wifi, okay? Stop it lah Luiza. Itu dia yang don't you act kita pergi tu. Egg. Stell dir vor, wenn die Opa hier fahren würde. Nampak kereta-kereta kan? Yeah? Da. Das ist auch wieder. Voll. Nee, genau. Das hat man immer. Wow, diese drei Dinge ist so schnell. So kita pergi ke viewing platform dulu. Atas ni. Ada apa? Kat sini memang banyak sangat fortress castle ya kat Koblenz ni. Situ. Dekat tengah-tengah tu. Tu bekas je tinggal lagi. Nampak tu? Kenapa dia banyak sangat castle dengan fortress, banyak keturunan raja-raja dekat sini? Sini kawasan penting dulu. Kawasan penting dulu sebab dia ada dua sungai yang penting lalu di Koblenz. A few more. More. Ya, Banyak sungai. Rhein, Mosel, Lahn. Banyak. Itulah kira dia dulu Koblenz kaya lah. Strategik lah, strategik. Dengan dia punya castle atas ni senang nak protect. Gempak-gempak castle dia. Kita kalau ada masa kita nak masuk castle-castle ni banyak. Miniatur pun dah lah. In real life. So inilah sungai terpenting. Rhein ya. This is Rhein. Das Miniatur. Itulah Deutsche Ecke tu. Deutsche Eck. So let's go. Kita pergi ke dalam fortress ni. Fortress dia tu. Papa pengumpul tiket.
So yang ni semua kita dapat yang kita beli tiga tiket tu kan dengan harga kids for 15 euro, And adults for just 25. 25 euro for adults. Dewasa dengan 15 kanak-kanak. Kanak-kanak daripada umur 7 sampai 17. Kan? Kalau malam-malam mesti full kalau dia buat dengan light ke. dengan lights tu lah. Ni dia baru masuk, terus tempat yang dia orang boleh tembak daripada semua tepi kanan kiri. Masa korang. So berjenayah tak ada chance untuk korang masuk serang. Macam teringat sikit dekat fortress dekat tu ya, macam dekat Makmur ataupun dekat Marrakesh, ingat tak? Oh yeah. Kan dia punya tembok tinggi-tinggi. Apa yang akan jatuh? Lisa, Sofia? Apa yang akan jatuh? Hot tar. Hot tar. Tar panas. Lagi dia, fortress dia. Nak beritahu nak pergi set mana? Sana ke atau dekat sana? Ini adalah penjara. Dia tak boleh keluar langsung. Dia berapa hari kita duduk asal? 4 hari. Lepas tu 1 hari dia boleh keluar kejap tengok matahari, lepas tu kena duduk lagi. Seriously? At least adalah juga kasih matahari tengok. Bertimbang rasa juga. Tengok sini. Tengok di atas. Sekarang kita dah berada di atas. Ada angin di atas. Lupa pula saya nak terangkan, nama fortress ini adalah Ehrenbreitstein Fortress. Fortress yang terletak di kemuncak pertemuan dua sungai utama iaitu Rhine dan Mosel menjadikan ianya seperti magical attraction pada orang ramai. Fortress ini dibina daripada zaman Rom dari abad ke-3 hingga ke-5 Masihi. Kemudian datangnya seorang bangsawan yang bernama Ehrenbert membina sebuah kastel di situ. Dari situ datangnya nama Ehrenbreitstein. Ni boleh nampak macam mana tebal dinding dia. Kalau tempat dia ada 3 meter tebal dia punya atas dia supaya protect dengan water. Tapi saya katalah kenapa dia buat bulat-bulat kan. Kalau kita tengok daripada luar pun bulat kan, dia punya bentuk untuk lebih stabil. Inilah besar, ni kita nak pergi lagi part yang ni. Besar betul. So kita pergi the next part pula. Fortress ini pernah dijajah daripada golongan Prussia, Perancis dan juga US. So keluar daripada sini, masuk ke dalam, inilah dia punya castle dia. Ya. Ni dead end. Pergi mana? Nanti demi sungai yang pak tu ni. Ya, yang tu kan kita ambil gambar. Itu yang yang Ni U Foster. Kalau korang bernasib baik, korang boleh naik juga cable car yang lantainya adalah glass. Mesti lebih menarik kan? Goyang ke? tengok, boleh juga kalau nak camping dengan tent pun boleh juga di sini. See? Okay,
Okay, so now kita orang on the way pergi ke rumah kawan saya, Ida dan Eddie. Ingat tak? Saya pernah interview mereka. Okay, sekali elok sikit yes. German women are like You better do this. perempuan Melayu dia lagi Malaysians are romantic. I don't believe it. Perbezaan lelaki Melayu, lelaki Jerman, perempuan Melayu, perempuan Jerman. Dia orang tinggal di Koblenz. So kita orang nak pergilah tengok pergilah visit dia. Dah lalang ada kat Koblenz kan. So kita orang ajak dah datang ke rumah. So we are on the way now. Mereka menjemput kami makan malam bersama. So let's go. Ola. Ni dah salah rumah dah ni, Ola. Cantiknya. Tengok inilah dia disambut dengan meriah sekali. Hey, nice house. Cantik lah. Thank you Ida dan Eddie menjemput kami untuk makan malam bersama. Semoga kita akan berjumpa lagi. Wow. Mama drive pula masuk ke campsite. Betul-betul pergi buat exercise. Wow, gila. Lawa. Lawa nak mati. Sangat cantik. Tengok tu. Ya Allah, ya Rabbi. Kau ingat ni? Itulah. Pokok kelapa ke? Kau nak panjat? Hai, cantiknya. Kiri, kanan. Semua tengok belakang tu pun. Wow. Semua cantik, semua cantik. Sangkut baju ya bang. Jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng untuk mendapatkan video update seterusnya.